tragedy October guys. Yung ping tenggelam banjir guys. Tragedy October. Yung ping tenggelam banjir guys. Ini sikit. Tengok lagi kawan tunjukkan anda. Nah, ini dia. Pak. Air guys. Banjir. Guys, penuh air. Tengok, air macam teh tu. Letak ais dah padu mantap lah ni. Macam tu cakap. Tengok ha. Oh, tragedi Oktober guys. Banjir lagi. Aduh. Harap-harap dia pemudahkan urusan ni.